A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi kita panjatkan rasa syukur setinggi-tingginya atas limpah kurnia Allah yang tidak pernah berhenti dengan kita dengan ungkapan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Juga kita ungkap sebagai tanda kita adalah hamba yang benar-benar sangat-sangat mencintai kematian dan sangat-sangat mengharapkan bantuan pertolongan yang paling baik. Itu kita kata kita sentiasa berdoa, ya Allah Tuhan kami, mudahkanlah kami melalui sakratul maut. Ini doa-doa yang harus kita menjadikan basuhan kepada lidah-lidah kita. Semoga lidah kita terus-terus mengekalkan ungkapan ini sehingga kita bertemu dengan apa yang sebenarnya sakratul maut itu, dan kita mengharapkan Allah dapat mudahkan urusan-urusan kita. Jadi sekali lagi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad sebagai tanda kita terus mengharapkan syafaatnya. Dengan syafaat baginda kita merasa kita ada pertolongan yang lebih baik daripada apa yang kita usahakan. Jadi sekali lagi terima kasih kepada semua yang sempat hadir, Waalaikumsalam semua, Zairin dan Nur Wahidah, dan juga yang beberapa orang yang sebelumnya itu yang tak sempat dijawab salamnya. Mudah-mudahan setiap salam kita adalah doa, setiap salam kita adalah untuk keberkahan, untuk keberkatan Siti Anisah dan juga yang lain-lain. Jadi hari ini kita masih menyambung senario bagaimana sakratul maut itu berlaku, yang semalam kita sudah pun menguraikannya, bahawa sakit sakratul maut itu lebih sakit daripada dipancung dengan pedang, lebih sakit daripada dibelah jasad ini dengan parang, dan yang lebih sakit daripada digunting-gunting, dipotong-potong. Ini nak menggambarkan, Juriah, terima kasih. Maknanya dia nak menggambarkan, ulama nak menggambarkan, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, betapa sakitnya sakratul maut. Betapa sakitnya sakratul maut, lebih sakit dari dipancung dengan pedang, lebih sakit daripada dibelah dengan pedang, dan lebih sakit daripada digunting-gunting dagingnya. Jadi kalau kita masih tak boleh bayangkan, masih tak takut, masih lagi tidak bersedia, masih lagi mengatakan mati itu jauh, maka sekali lagi mari kita ingatkan diri kita bahawa sakit yang paling sakit adalah sakit dalam sakratul maut. Waalaikumsalam Ina dan juga yang lain-lain yang tak sempat. Minta maaf banyaklah kalau ada yang tertinggal. Juriah lah, Zairin dan lagi beberapa yang lain-lain yang tak sempat tadi dijawab jawapannya itu kita salamnya. Semalam kita berhenti pada satu apa yang dikatakan oleh Saddad bin Aus. Kematian merupakan satu yang paling kematian, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Rifkah ya, dan yang lain-lain juga, semua ahli keluarga Imam Petang adalah keluarga, maka kita katakan kematian merupakan satu yang paling menakutkan di dunia ini dan juga paling menakutkan di akhirat. Ini kekuatan bagi orang mukmin. Jadi yang tak rasa takut itu kepada kematian itu masih belum sempurna nak jadi mukminnya. Dia baru mau jadi orang Islam, belum jadi orang mukmin, belum jadi orang beriman. Ini yang kita paling takut. Lebih hebat daripada penderitaan orang yang dibelah dengan gergaji. Dia yang disebut tadi, atau dipotong dengan gunting. Lebih sakit daripada dipotong dengan gergaji, kemudian dipotong dengan gunting, atau dimasukkan ke dalam kuali mendidih. Masukkan ke dalam kuali mendidih, masih sakratul maut lebih sakit. Kalau kita mengingat balik peristiwa kita kata tukang sikat Firaun. Kita kata yang direbus oleh Firaun sampai habis suaminya dan isteri dan 3 anaknya itu. Itu pun lagi lebih sakit sakratul maut, jauh lebih sakit. Maka sekali lagi, seandainya orang mati kembali dihidupkan, lalu dia memberitahu kepada penghuni dunia tentang kematian, tentu mereka tidak bercita-cita
dengan kemewahan duniawi. Maknanya mereka tidak lagi berminat untuk mengumpul apa saja yang ada di dunia kerana sudah mengalami sakit yang paling sakit, namanya sakratul maut. Andai kata orang yang dah mati itu dihidup kembali, okay, dia tidak akan lagi membina cita-cita besar untuk jadi popular, untuk jadi kaya, untuk jadi hebat di dunia, kerana dia memikirkan sakratul maut itu merupakan satu yang sangat-sangat menakutkan, sangat menyakitkan. Okay? Kemudian kita katakan sehingga sakratul maut, dan tidak dapat merasakan nikmatnya tidur. Orang yang sudah merasa dapat bayangkan sakratul maut itu tak sempat lagi nak banyak-banyak tidur. Kerana dia nak menyediakan bekal yang banyak-banyak supaya dia dapat dimudahkan melalui sakratul maut. Jadi kalau kita yang masih lagi kaki tidur, kaki makan, kaki bangga-bangga, kaki ego, hati-hati. Allahu Akbar. Mari kita sama-sama selamatkan diri, selamatkan keluarga, selamatkan siapa yang dekat dengan kita. Okay, jangan terlalu tinggi cita-cita di dunia ini. Okay, sehingga kita tidak sempat bersedia untuk melintasi, tidak bersedia menyediakan bekal untuk melintasi peristiwa paling berat, paling menakutkan, iaitu kematian. Okay. Mari kita melihat daripada Zaid bin Aslam. Okay. Dari bapanya dia berkata, apabila masih ada sesuatu yang tersisa bagi orang mukmin, okey, yang tersisa bagi orang mukmin dari derajatnya yang tidak tercapai dengannya, maka kematian yang melunasinya, sehingga sakratul maut dan kesusahannya menyampaikannya ke derajat-derajat ke syurga. Maknanya kalau kita sudah benar-benar menyediakan bekal, sudah benar-benar berusaha dan ada cita-cita lain, kata saya nak khatam sebulan sekali tapi tak selesai lagi, maka Allah gantikan dengan syurga. Ini kekuatan-kekuatan. Maka cita-cita kita nak selamat dari sakratul maut dan nak selamat dari siksa kubur, nak selamat daripada alam barzah, itu akan menjadi sebab mengapa kita pandai dikurniakan apa yang namanya syurga. Sedangkan apabila orang kafir mempunyai satu kebajikan yang belum lagi diganjarkan. Kalau orang perempuan, kalau orang mukmin, setiap yang dibuatnya akan diganjarkan dengan syurga. Sama ada dia sempat buat atau tak sempat buat. Sempat buat, sebab itu kita pasang niat sebaik-baiknya. Kalau orang kafir pula, kalau dia ada kebaikan yang belum sempat diselesaikan, Allah belum bagi balasan atas kebaikannya, maka kematiannya akan dimudahkan. Orang kafir tidak ada akhirat, tidak ada cerita akhirat dalam hidup mereka. Okay, mereka kata mati-mati habis dah. Dan jika mereka melakukan kebaikan, maka kebaikan itu akan dibalas. Semua kebaikannya akan dibalas, dan andai kata dia mati sebelum, atau dia mati pula, ada kebaikan-kebaikannya yang belum sempat dibalas Allah, maka Allah akan bagi dia melalui sakratul maut yang lebih ringan. Allah akan bagi dia melalui sakratul maut yang lebih ringan. Ringan sikit. Okay. Maknanya kita katakan pada orang kafir, dia akan dimudahkan urusan sakratul mautnya, okay, dan berdasarkan semua kebaikan. Kebaikan-kebaikannya akan dibalas Allah di dunia. Kebaikan-kebaikannya akan dibalas Allah di dunia dan di akhirat. Bila dah habis semua balasan pada kebaikan yang dibuatnya, barulah Allah balingkan dia ke neraka. Okay. Diriwayatkan dari seseorang bahawa dia sering bertanya kepada banyak orang yang sakit. Dia pergi cari orang sakit, bertanya bagaimana mereka menghadapi kematian. Dia tanya pada orang yang telah sakit. Okay? Lalu ketika dia sakit, ditanya, si sakit, kamu sendiri bagaimana menghadapi kematian? Dia berkata seakan-akan semua langit dikatupkan ke bumi dan seakan-akan ada diriku keluar dari lubang jarum. Artinya sakitnya sesakit-sakit seolah-olah langit dengan bumi ni dicantumkan, dia terkepit kat tengah. Ataupun kita kata bagaimana sulitnya untuk keluar dari lubang jarum.
Ini cerita sulitnya nak melalui sakaratul maut. Okey. Diriwayatkan dari Nabi SAW bahawa di hadapan baginda terdapat cangkir yang berisi air. Nabi memasukkan tangan ke dalam air itu, mengusapnya ke wajah dan bersabda, La ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah, sesungguhnya bagi kematian itu ada sakaratul maut. Maknanya kematian itu ada sakaratul maut. Maknanya ada sakit yang sangat sakit. Kita dah ulang tadi, sakit lebih sakit daripada dibelah dengan gergaji. Okey. Lebih sakit daripada digunting-gunting dan lebih sakit lagi daripada apa tadi? Pertama dengan dipancung. Okey, maknanya kekuatan yang kita nak angkat. Sesungguhnya bagi kematian itu ada sakaratul maut. Maknanya setiap yang nak mati mesti jumpa sakaratul maut. Mesti jumpa sakaratul maut. Lebih sakit daripada dicampakkan ke dalam air mendidih. Lebih sakit daripada digunting-gunting. Lebih sakit daripada dibelah dengan gergaji. Bermakna sakit paling sakit adalah sakaratul maut. Okey. Dan dalam riwayat lain disebutkan, okey, Ya Allah, bantulah aku menghadapi sakaratul maut. Oleh kerana sakitnya sakaratul maut, maka Nabi merendam tangannya. Maka memasukkan tangannya ke dalam air dan mengusapnya ke wajah. Okey, dan bersabda, La ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah. Bermakna Nabi sendiri pun sudah melihat ataupun Aisyah sudah melihat betapa sakitnya Nabi ketika melalui sakaratul maut. Itu Nabi. Kalau Nabi yang sudah paling dekat dengan Allah itu lagi masih sangat sakit melalui sakaratul maut, bayangkan kita yang masih jauh dengan Allah ini, masih melawan Allah ini, masih tak taat dengan Allah ini. Pasti sakitnya berganda-ganda. Okey. Sebab itu kita kata Nabi oleh kerana sakitnya sampai berdoa, Ya Allah Tuhanku, bantulah aku menghadapi sakaratul maut. Allahumma hwin alaina fi sakaratul maut. Mudahkanlah ya Allah urusan sakaratul maut aku ya Allah. Ini kekuatan-kekuatan. Fatimah radhiyallahu anha mengatakan, menyedihkan kesusahan yang menimpamu wahai bapa. Aisyah kata, Fatimah Zahra kata apa? Ya Allah, alangkah sedihnya kami melihat kesulitan-kesulitan yang ayah alami sekarang. Lalu Rasulullah berkata kepadanya, tidaklah menimpa diri bapamu satu kesusahan pun setelah hari ini. Maka Nabi kata, tak apa, kamu sabarlah, aku diterima kesulitan, kepayahan, kesusahan hari ini dan ini adalah yang terakhir. Tak ada lagi kesulitan selepas ini. Okay? Umar radhiyallahu anha berkata kepada Ka'ab al-Akbar, Hai Ka'ab, bicaralah kepada kami tentang kematian. Ini Sayyidina Umar. Ka'ab pun berkata, Wahai Amirul Mukminin, sesungguhnya kematian itu seperti seperti tangkai yang banyak durinya. Kematian itu seperti tangkai yang banyak durinya dimasukkan ke dalam tubuh seseorang. Ambil dahan yang banyak-banyak duri tu, tolak masuk dalam badan kita. Melalui perut ke, melalui buntut ke, melalui mana-mana. Nak bayangkan betapa sakitnya kayu berduri tolak ikut mulut. Nak masukkan ke dalam badan macam mana sakitnya. Ya Allah. Kita tercucuk satu duri je pun dah nangis dah. Okey. Setiap duri mengait-ngait urat. Kemudian seorang menariknya dengan keras sekali. Hingga terangkat apa yang ikut terangkat dan tersisa apa yang masih tersisa. Maknanya bila kita masuk dalam badan, maka kemudian direntap. Kayu yang berduri-duri tadi tu yang dimasuk dalam badan kita, dia masuk dalam tubuh kita. Kemudian ditarik dengan isi-isinya. Apa saja yang tercangkuk di duri. Subhanallah ya Tuhan yang karim. Sakitnya je Tuhan. Itulah sakitnya.
Kalau kita tercutuk satu duri pun meloncat gitu. Waalaikumsalam Riftah. Okay. Maka kekuatan yang nak kita angkat sekarang, kalau sahabat kata apa, seperti kayu yang penuh duri, dia masuk dalam badan, dia tolak ke dalam, kemudian dia tarik, dia rentap dengan segera sehingga semua apa daging, urat, saraf yang tersangkut ditarik keluar. Subhanallah, ya Allah, bimbing kami ya Allah, selamatkan kami ya Allah, mudahkan urusan sakaratul maut kami ya Allah. Okey. Maka kita katakan apa yang ada, apa yang dapat dicangkuk di duri itu terkeluar semua. Dan ada juga yang tersisa-tersisa lagi di dalam. Okey. Hal-hal tersebut merupakan sakaratul maut yang dialami oleh para wali dan kekasih-kekasih Allah. Yang kita baca ini sakit-sakit yang dilalui oleh para wali, dilalui oleh kekasih-kekasih Allah. Bermakna sakaratul maut kita jauh lebih susah. Jauh lebih sakit. Okey. Tentu lebih dahsyat lagi keadaan yang bakal kita hadapi. Okey. Terutamanya mereka yang terbiasa dengan maksiat. Siapa yang terbiasa dengan maksiat, sakit matinya jauh lebih sakit. Kalau para nabi tadi, waalaikumsalam, para nabi, para solihin, okay, para wali yang dah sangat dekat dengan Allah pun melalui sakit seperti kayu berduri dimasuk ke badan, kemudian direntap dengan kuat. Apalagi kita, ya Allah. Allah mahwin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, mudahkan kami melalui sakaratil maut kami. Kalau para nabi, ya Allah, para wali Allah melalui yang penuh rasa sakit. Kami tidak tahu dapat nak bayangkan. Kami yang banyak dosa ini, ya Allah. Kami yang pernah maksiat ini, ya Allah. Melalui sakaratul maut ini, ya Allah. Bimbing kami, ya Allah. Tunjuki kami, ya Allah. Kami takut melalui sakaratul maut yang sangat sakit ini, ya Allah. Jadikanlah kami orang yang benar-benar mahu bersedia. Mahu berusaha, mahu mencari ilmu. Untuk mengurangkan dan meringankan sakit-sakit sakaratul maut yang akan kami lalui, ya Allah. Maka sekali lagi pada semua anak sembang petang. Jangan sampai kita lagi cuai dengan doa, ya Allah, ya Tuhan kami. Kalau Nabi juga berdoa, ya Allah, ya Tuhan kami, mudahkan, bantulah aku. Ya Allah, bantulah aku menghadapi sakaratul maut. Kalau Nabi terus-terus berdoa mengharapkan bantuan Allah. Ketika melalui sakaratul maut, beranda sakitnya paling sakit. Kita dah gambarkan tadi macam mana sakitnya. Maka mari kita menginsafi bahawa dunia ini bukan tempat berhibur-hibur, bergelak-gelak ketawa atau bersenang-senang. Sehingga kita lupa bahawa kita akan berjumpa sakaratul maut. Jadi sekali lagi tolong ingat, dunia bukan tempat tinggal tapi tempat meninggal. Kita nak meninggal dengan baik, dengan tenteram, dengan harap. Dengan syarat kita berusaha bersungguh-sungguh. Mencari ilmu tentang sakaratul maut dan berusaha. Serta berdoa bahawa kita akan melaluinya. Setiap yang hidup pasti mati. Dan kita minta Allah sentiasa. Jangan tunggu ketika nazak baru nak doa. Jangan tunggu dah sakit baru nak doa. Sekarang doa. Masukkan doa-doa ini ke dalam solat-solat anda. Masukkanlah doa-doa ini di mana sahaja anda berada. Ya Allah, ya Tuhan kami, mudahkanlah urusan sakaratul maut kami. Kerana kita tak tahu sakaratul maut itu datangnya bila. Kerana sakaratul maut itu ada pada setiap umur. Ada pada setiap tempat. Ada pada setiap masa.
Oleh kerana kita tak tahu datangnya tiba-tiba ini, maka umi mohon kita sama-sama berusaha dan berikhtiar. Berikhtiar membaiki diri untuk lebih dekat dengan Allah, mengurangkan maksiat, kurangkan dosa, banyakkan taubat, teruskan buat kebaikan. Sehingga kita layak berdoa untuk diringankan, untuk dimudahkan sakratul maut kita. InsyaAllah. Okey. Mari kita lihat orang yang diringankan sakratul mautnya macam mana. Macam mana keadaan orang yang diringankan. Rasulullah SAW memberitahu kepada kita bahawa seorang syahid yang gugur di medan tempur akan diringankan baginya sakratul maut. Kita tak ada ruang untuk berperang, tak ada ruang untuk mati syahid, tak ada perang, tak ada lagi jihad dalam bentuk peperangan dalam bentuk fizikal. Tetapi kita ada peperangan dalam bentuk minda, kita ada peperangan dalam bentuk perasaan. Kita ada peperangan dalam bentuk meneruskan kehidupan. Oh, kita tengok orang kaya, kita nak kaya, kita tengok orang beli kereta baru, kita nak yang baru, kita tengok rumah besar, kita nak besar. Tidak salah bercita-cita, tapi jangan sampai kita lupa kita akan dijemput melalui sakratul maut secara tiba-tiba. Tolong bayangkan, tolong rasakan sakratul maut itu sentiasa berada dengan kita. Malaikat maut itu sentiasa ada dengan kita, ikut kita. Di umur 40 tahun, loceng kematian dibunyikan sekali. Ini kata ulama. Di umur 50 tahun, loceng kematian itu dibunyikan 2 kali. Locengnya macam mana kita tak tahu. Mungkin loceng aiskrim ke, loceng pintu ke. Tapi loceng lah. Sebab malaikat maut dah bunyikan, dia kata umur 40 dulu. Teng sekali. Kita perasan, kita tak perasan. Kalau tak tarik ilmu, memang tak perasan. Di umur 50, loceng itu dibunyi 2 kali. Teng, teng. Di umur 60 akan dibunyikan 3 kali. Okay. Teng, teng, teng. Dan di umur 70 akan dibunyikan 4 kali. Nabi tidak menyebut lagi di umur apa selepas itu kerana umat Nabi majoritinya dibekalkan Allah berada di umur 50, 60 dan sedikit ada di 70 dan sedikit lagi di 80 dan paling sedikit lagi di 90. Okay, mungkin kita ingat kita dah umur berapa? Loceng-loceng kematian itu sudah dibunyikan. Jadi jangan terus cuai, jangan terus leka. Sebab itu sembang petang kuliah paling pendek. Namun kalau boleh mampu mengangkat jiwa supaya mampu terus balik cari Allah. Kita ke depan kerana Allah, buat kerana Allah untuk dekat dengan Allah. Kehidupan kita ini makin ke depan harus ke depannya itu cari redha Allah. Bukan ke depannya nak kaya saja, bukan nak senang saja, bukan nak hebat saja. Tapi ke depan kita itu harus bermatlamat. Aku nak cari redha Allah. Berusahalah kok mana pun. Tetapi mengikut lunas-lunas yang Allah sudah tentukan. Okay. Rasulullah memberitahu kita bahawa orang yang paling senang sakratul mautnya ialah mati syahid. Okay. Yang gugur di medan tempur. Okay. Akan diringankan baginya sakratul maut. Abu Hurairah meriwayatkan bahawa Rasulullah pernah bersabda, seorang syahid tidak merasakan sakitnya terbunuh. Okay? Seperti seorang di antara kalian merasakan cubitan atau gigitan sahaja. Sakratul maut, sakit sakratul maut itu dirasakan oleh orang yang mati syahid itu seperti nyamuk gigit je. Oleh kerana kita tak ada impian lagi nak mati syahid dalam peperangan. Kerana tidak ada lagi peperangan-peperangan dalam bentuk materialnya, dalam bentuk perangnya, dalam bentuk gugurnya, tak ada.
Jadi kita nak bangun balik kekuatan, kita kalau boleh nak gugur dalam keadaan kita sedang ibadah, nak gugur kita dalam keadaan husnul khotimah. Kita dah buat tajuk husnul khotimah, su'ul khotimah pun dah buat, husnul khotimah pun dah buat. Kalau masih ingat tolong semak, kalau ada nota semak balik. Okey. Kemudian mari kita tengok apa yang kita nak cakap pada orang yang sedang sakratul maut. Nabi SAW berkata, talkinkan orang yang hendak mati. Talkin tu artinya bacakan pada orang yang hendak mati di antara kalian. La ilaha illallah. Tak ada sembang lain dah, itulah yang nak diucapkan. Maka kita harus belajar macam mana santunnya kita nak gunakan ayat-ayat ini. Macam mana santunnya kita nak sebutkan ke telinga orang-orang yang sedang nazak. Semalam kita dah belajar otak orang nazak sudah tidak boleh berfungsi dengan baik. Telinga orang nazak sudah tak dengar. Mulut orang nazak sudah tak boleh bergerak. Maka tugas kita sebagai anak, sebagai kawan, siapa saja yang berada bersama dalam sakratul maut itu tidak lain mengucapkan perlahan-lahan dengan penuh santun, dengan suara paling lembut, bisikkan ke telinga siapa saja yang sedang sakratul maut membacakan la ilaha illallah. Dengan harapan orang yang sedang berada dalam sakratul maut boleh dengar dan boleh ikut, insya-Allah. Kita hendak kalau boleh ayat terakhirnya la ilaha illallah. Tapi kalau anak kita tidak diajar macam mana nak membisikkannya ke telinga anak ataupun ke telinga orang tuanya ketika sakratul maut, maka orang tu ajak orang tu bersembang. Jadi bangunlah, bukalah mata. Aku datang ni jauh ni dari Melaka ni nak tengok engkau ni. Kenapa tutup je mata? Subhanallah. Okay, bulan sudah Umi ada seorang sepupu. Walaupun umurnya tua sikit daripada Umi. Jatuh di rumah sendiri, di depan peti sejuk. Pintu peti sejuk, kalau peti sejuk tu besar. Pintu peti sejuk yang bahagian atas tu ketat. Okay? Jadi kalau kita tak betul-betul berdiri depan peti sejuk secara kemas, bila kita tarik pintu tu, kita boleh terpelanting ke belakang. Ini yang terjadi pada sepupu Umi. Okay. Dia bersiap-siap nak meninggalkan rumahnya untuk pergi ke Kuala Lumpur dengan anaknya untuk menjalani pemeriksaan doktor. Jadi disebabkan, itulah kita katakan, disebabkan tidak berhati-hati, kita akhirnya dia jatuh terlentang dan kepalanya terletak ataupun terlentaklah ke lantai, okey, tanpa tikar, tanpa kapet, akhirnya terus tak boleh bercakap. Terus tak boleh bercakap dan terus tak boleh buka mata. Kaki tangan tak boleh bergerak, hanya nadi saja lagi yang ada. Okey, dia berada dalam keadaan koma begitu selama lebih kurang seminggu. Okay. Sempat menengoknya dalam 2 hari kot sebelum meninggal. Sebelum betul-betul nadinya berhenti. Jadi macam mana kita nak minta dia, macam mana kita nak ajar dia, macam mana kita nak masukkan la ilaha illallah. Kalau dia sudah tidak boleh mendengar, walaupun kita kata, maknanya kalau kita nak kata itu nazaknya selama seminggu lah kira-kira. Sudah tidak boleh bercakap, tak berkomunikasi lagi. Tidak bercakap apa-apa. Sebab itu sekali lagi, kalau kita sendirian, sebab dia sendirian di rumahnya, dan juga ada anak juga walaupun baru datang gitu, tapi anak tak boleh ingat apa-apa. Anak tak boleh bantu apa-apa. Okay? Maka sekali lagi tolong ingatkan diri sendiri. Jangan lepas la ilaha illallah dari lidah. Pada orang yang duduk seorang-seorang, orang yang tak ada anak, orang yang single lady, orang yang dah ditinggalkan suami, orang yang tak ada cucu, duduk rumah seorang-seorang, maka tolong basahkan lidah kita dengan la ilaha illallah setiap masa.
Kerana ketika sihat saja kita boleh dijemput Allah. Sebab sepupu Umi itu sihat. Hanya jatuh. Jatuh terus tak boleh bercakap. Doktor kata otaknya rosak, mati otaknya. Seluruh anggota tak boleh bergerak dah. Jadi kekuatan yang kita nak angkat sekarang, jangan tunggu sakit baru doa. Jangan tunggu takut baru doa. Jangan tunggu tak sihat baru doa. Tengah sihat doa dengan Allah. Ya Allah. Okey, doa sebaik-baiknya. Dan sebutlah nama Allah itu. Apa pun tak apa. Subhanallah, astagfirullah, ya asal Allah. Tapi sebab Nabi pesan, tolong bisikkan la ilaha illallah. Kalau kita seorang-seorang, siapa nak bisik? Kita mengharapkan kalau jatuh itu, ketika itu kita baru sebut la ilaha illallah. Maka mungkin boleh Allah nilai ayat terakhirnya ialah la ilaha illallah. Okey, ini kekuatan kalau yang tinggal seorang-seorang. Tapi Umi pesan pada anak-anak, kalau mak tu dah 60 lebih, 70 lebih tu janganlah selalu tinggalkan sendirian. Kalau dia tak nak datang rumah kita, kita lah kena balik. Bergele-gele lah kita dengan anak-anak kalau ada anaknya. Kalau tidak, carikan dia rumah yang dekat dengan rumah kita. Kalau dia tak hendak duduk dengan kita sebab bising tak nak anak dan cucu-cucu dan sebagainya, maka tolong usahakan supaya kita mampu jenguk mak kita setiap hari. Kerana mak kita boleh pergi anytime. Okay? Kalau Umi dah 70 campur-campur ni, maknanya kita sudah harus lebih berhati-hati. Okay? Basuh lidah kita dengan la ilaha illallah. Okay? Tapi bukan orang tua je yang mati dulu. Bukan orang tua je yang jatuh. Bukan orang tua je yang aksiden. Orang muda pun. Jadi jangan tunggu tua. Jangan tunggu sakit. Jangan tunggu letih. Jangan tunggu takut. Jangan tunggu seorang-seorang. Ada orang, tak ada orang, di mana pun lidah kita tetap. Hati kita tetap la ilaha illallah. Mengalir dalam darah. Okay? Sebab itu ketika ada seorang pahlawan dulu, Mi lupa namanya. Dia difitnah seolah-olah kata dia salah. Akhirnya mahkamah menghukumkan dia dipancung. Tapi tak ingat namanya, Allah minta maaf banyak. Okay. Ketika darahnya mengalir, terdengar bunyi la ilaha illallah itu pada darahnya. Darah itu berzikir la ilaha illallah. Barulah orang yang menjatuhkan hukuman itu benar-benar menyesal. Kerana fitnah yang dibuat itu, tetapi terbukti bahawa dia dengan Allah sangat dekat. Siapa nama? Nantilah kau ada rezeki, nanti kita mencari balik sirah tu. Darahnya yang mengalir itu mengucapkan 2 kalimah syahadah. Atau menyebut la ilaha illallah. Ini terima kasih. Okay. Kekuatan ini yang kita nak angkat. Jangan tunggu masa solat, jangan tunggu masa wuduk, jangan tunggu masa senang, jangan tunggu masa sesak, jangan tunggu masa tak ada kerja. Masa kerja tak ada kerja, sibuk tak kerja, kemas rumah, masak, bekerja, dia pejabat. Tolong, kalau tak boleh pakai mulut, pakai hati la ilaha illallah. Supaya darah kita terus teriring dengan la ilaha illallah. Okay, sebagaimana yang katakan seorang pahlawan tadi ni, terus mengalir darahnya dengan mengucap la ilaha. Dari darah itu dengar mengucap 2 kalimah syahadah. Menunjukkan hukuman yang diberikan kepadanya itu bukan hukuman yang benar-benar bertepat. Kerana sebenarnya dia orang baik, contoh. Tapi disebabkan fitnah, dia terhukum. Okey. Kemudian kita kata la ilaha illallah. Al-Qartubi berkata, ulama kita berkata mentalkinkan orang yang hendak mati dengan kalimah ini merupakan sunnah yang diriwayatkan oleh Nabi. Nabi suruh buat ni. Yang dipraktikkan oleh orang-orang Muslim. Hal itu dimaksudkan agar perkataan terakhir mereka adalah la ilaha illallah. Sehingga dengan begitu ditutup ajalnya dengan kebahagiaan. Supaya kita kata tengah masa kita itu, maksudnya la ilaha illallah itu mengalir dalam darah kita. Mengiang-iang dan agar termasuk dalam keumuman sabda Nabi, siapa
Sesiapa akhir perkataannya adalah la ilaha illallah, maka dia masuk syurga. Kenapa kena lazimkan dari sekarang? Kenapa kena lazimkan masa kita sihat? Bukan tunggu masa di hospital, apa nak buat kat hospital, zikir je lah. Tak. Ni kita tengok orang, sebab itu kalau melawat orang sakit, nasihatnya bukan kita makan ubat lelok gitu gini, tak. Tolong banyak-banyak zikir. Tolong banyak-banyak sebut nama Allah semasa berada di katil hospital. Yang kata boring lah, letih lah, jangan hanya nak tidur je. Okay, ini kekuatan-kekuatan nasihat yang kita nak bagi pada saudara, kerabat, sahabat kita. Mudah-mudahan ketika dia sakit itu terus dimandikan lidahnya, dimandikan hatinya dengan la ilaha illallah. Kita nak ayat terakhir kita adalah menyebut nama Allah, kerana Allah sudah janjikan siapa yang menjadikan ayat terakhirnya ketika meninggal adalah la ilaha illallah, maka Allah sudah menjanjikan syurga. Sebab itu jangan biasakan lidah bercakap benda kotor. Jangan biasakan lidah bercakap benda tak penting. Jangan biasakan lidah bercakap ikut hati. Bukan ikut hati, baik lagi ikut nafsu. Aku geram tengoknya, aku nak puas hati. Aku kalau tak cakap tak puas hati. Wah, cari puas hati memang setan masuk. Cari lapang hati. Cari senang hati. Okay? Jangan cari puas hati. Sebab iblis tidak akan bagi kita jumpa puas hati. Kita dah cakap kat baru puas hati. Kita dah cakap kat dia macam apa yang patut cakap baru puas hati. Jangan. Okay, mudah-mudahan sedikit yang kita kongsikan hari ini akan menjadi sebahagian daripada ingatan, kekuatan, amalan untuk kita terus merasa. Okay? Apabila seorang yang menghadapi kematian ditalkinkan dan dia telah mengucapkan sekali, maka jangan diulangkan, ditakuti hal ini membosankannya. Ni cara macam mana nak menghadap talqin, nak menghadap orang yang dah hujung-hujung sangat ni dah. Kalau dia dah dapat sebut sekali, kita dapat tengok gerak lidahnya ke, kita dapat, kalau Umi pernah pegang tangan seorang sahabat, Umi kata kalau dengar tolong ikut. Kalau dengar tolong gerak tangan. Sebab dia dah dalam keadaan atau separuh sedar. Umi bisik kat telinga, tolong ikut apa Ruby cakap ni. Dan Ruby pegang tangan ini. Kalau tanda dengar, bergeraklah satu jari. Okey, Umi pun sebut la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kalau dia dapat ikut ataupun dia gerakkan jari, makna dia ikut. Dia dengar. Selagi dia dengar, bermakna dia dapat ayat akhirnya la ilaha illallah. Jangan suruh dia bercakap lagi. Jangan suruh dia ulang lagi. Okay? Kita nak ayat itu jadi ayat terakhir kepadanya. Boleh kita dapat kemahiran itu? Ibnu Mubarak berkata, talkinkan orang yang hendak mati dengan la ilaha illallah. Apabila dia telah mengatakan, maka biarkanlah. Bila dia dah ucapkan, biarkan. Jangan ditanya-tanya lagi. Okay? Abu Muhammad Abdul Haq demikian kerana ditakutkan atas dirinya apabila terus diminta mengucapkannya, dia akan memberatkan dan merasa bosan. Okay? Dan syaitan membuatnya susah mengucapkannya. Sehingga menjadi sebab dia mati dalam keadaan su'ul khotimah. Kalau dia boleh ucap sekali-sekali, jangan ulang banyak kali. Kerana dia letih. Tenaga dah habis ketika seratus maut. Selembik-lembiknya. Maka kalau dia boleh sebut sekali itu, dah satu nikmat yang sangat hebat. Jangan dia ulang lagi, jangan dia suruh dia buat 2-3 kali. Ini sebahagian daripada nasihat yang kita nak angkat ketika mentalkinkan. Mentalkin katanya bimbing. Bukan talkin tu dah masuk dalam tanah. Kita orang Melayu talkin tu dah masuk dalam tanah. Selepas dia bubuk, di kambus semua baru dia baca talkin. Tak, talkin maknanya bimbingan. Yang talkin selepas masuk dalam tanah tu untuk orang hidup.
Orang mati dah tak banyak yang boleh dibantu. Okey? Maka sama-sama kita angkat diri kita, jangan takut bila orang nak nazak, bersama dengan orang yang nazak untuk kita belajar. Dan yang paling penting, belajar untuk membimbing supaya dia mampu untuk mengucapkan La ilaha illallah. Dan sekali lagi ingatan Umi, jangan tunggu sakit, jangan tunggu nazak, jangan tunggu katil hospital, jangan tunggu tak boleh jalan. Baru nak sebut. Sebut dari sekarang, pagi petang, siang malam. Supaya lidah kita benar-benar fasih, benar-benar ringan. Sebab ketika sakratul maut, lidah kita jadi berat. Mudah-mudahan perkongsian petang ini akan membantu kita lebih peka, lebih sedar, lebih insaf. Bahawa sakratul maut bukan perkara mudah. Sakratul maut bukan perkara ringan. Sakratul maut adalah sakit yang paling sakit di dunia. Jadi sampai di sini dulu, Umi doakan semua anak-anak atau ahli keluarga Sembang Petang terus merasakan dia sedang bersedia untuk berjumpa dengan sakratul maut. Dia sedang bersedia menyemak diri dia supaya dia benar-benar mampu menyebut 2 kalimah syahadah di akhir hayat kita, insya-Allah. Kita sama-sama berdoa, mudah-mudahan apa yang kita ada yang kita belajar dan kita amalkan merupakan sebahagian dari sebab untuk kita dapat ampunan Allah, insya-Allah, dimudahkan mengucap la ilaha illallah di akhir hayat kita. Jadi jumpa lagi, insya-Allah. Mudah-mudahan kita akan sambung lagi esok, saat-saat yang menegangkan. Kita terus ni mengolah tentang sakratul maut dan akhirnya mengolah tentang apa yang kita katakan, kematian. Okey. Kita masih lagi menggunakan kitab yang sama, Esok Gereja Kiamat, yang ditulis oleh Syekh Al-Misri. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur bersama, diberi kesihatan dan kekuatan untuk terus mengkaji lebih mendalam apa itu yang dikatakan sakratul maut, bagaimana menghadapi dan apa yang patut dibuat sebagai orang yang sedang dan orang yang melihat. Jadi jumpa lagi, insya-Allah. Umi menyusun 10 jari, mohon ampun dan maaf. Anda kata ada yang tak kena di mata dan di hati. Yang cantik hadiah dari Allah, yang tak cantik atas kelemahan Umi sendiri. Maka sekali lagi doakan Umi sehat, walafiat, panjang umur untuk kita menyambung. So apa kita kata sembang petang kita. Dan sekali lagi, ingatkan kita masih ada tabung sembang petang yang boleh kita gunakan untuk menampung pahala-pahala kita ketika kita menaja, berbuka puasa, tahfiz dan juga orang-orang susah. Maka teruslah menyumbang kepada tabung sembang petang kita supaya kita diberikan kekuatan masuk ke syurga Allah melalui pintu-pintu sedekah, melalui pintu-pintu yang kita sudah lakukan kebaikannya. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Waalaikumsalam. Ada azan sayang.